Okey, ni siapa? Ni. Ni siapa? Qayyim. Qayyim. Siapa? Qayyim. Ni? Ni siapa? Qas. Pandai. Ni? Qayyim. Qayyim. Ni? Qas. Pandai ni? Siapa ni? Titikus. Titikus? Alamak. Ni? Qayyim. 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 Siapa? Qayyim. Ni kakak nama siapa? Qas. What's your name? What's your name? What is adik name? Qayyim. Adik name. Qayyim. Qayyim. Nina. Qayyim. Adik. Adik. What's your name? Kiss adik, kiss adik. Kiss sini. Kiss sini. Pandai. I love you. Kita tengok.